Hormati kematian Dan insyaAllah Ayat yang kita akan kongsikan hari ini Ialah surah al Takathur Ayat 1 hingga 2 Dan saya Bacakan maksud terjemahannya InsyaAllah Yang bermaksud Kamu telah dilalaikan Daripada mengerjakan Almal bakti Oleh perbuatan Berlumba-lumba Untuk mendapat Dengan sebanyak-banyaknya Harta benda Anak pinak Pangkat dan pengaruh Sehingga Kamu masuk ke kubur MasyaAllah Bila saya bacakan topik ni hari ini saya rasa ya Allah memang betul Apa yang Allah cakap dalam Quran tu semua betul Dan memang inilah kerja kita tiap-tiap hari Salah satu kategori tu adalah dengan kita kan Walaupun kita ni duduk pergi majlis ilmu Ada juga Sebab itulah kena pergi selalu Tapi insya Allah kita nak memperhalusi Dari sini konteks hari ini pagi ini Tentang sunnah menghormati kematian Supaya kita ni boleh jadi manusia Manusia ni ada perasaan Dia pasti ada feelings kan? Bila dalam kematian orang yang kita sayangi Macam mana kita nak uruskan emosi kita dengan cara yang Allah rindai uh, InsyaAllah bersama dengan saya Ialah Ustaz Sabran Jamil Abdul Razak uh, Yang sudah pasti anda kenal nama pun Sabran Jamil Pasti orang yang sabar sekali uh, <laughs> Doa kan InsyaAllah Ustaz Hari ini kita nak Saya Kak Farah dah, dah kongsikan ya. uh, Mukaddimah kan ya. Jadi tanpa melengahkan masa Kita right. nak uh, lontarkan kepada Ustaz lah Untuk tadabur right. uh, Ayat kita pada hari ini Dalam konteks kita uh, right. bincangkan InsyaAllah Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang dihormati Kak Farah, seluruh warga uh, Facebook, uh, TV Ijarah dan uh, yang yang menonton di ruangan kaca TV. Uh, bersyukur pada Allah Taala atas kesempatan dan pemilihan bertemu pada hari Jumaat yang penuh dengan kebaikan ini. Mari kita berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad dan memohon keberkatan pada bulan Rejab yang penuh dengan kebaikan ini, insya-Allah. Uh, Tadabur ayat kita pada pagi ini iaitu daripada surah Tutakathur ayat pertama dan kedua yang berbunyi Ba'da A'udhu Syaitan Rajim Bismillahirrahmanirrahim Al-Hakumu Takathur Hatta Zurutumul Maqabir Sadaqallahun Azim Yang bermaksud kalian telah pun tertipu dengan perkara memperbanyakkan Sehinggalah kalian menziarahi kubur ataupun kalian berada di dalam kubur Sadaqallahun Azim Allah Subhanahu Wa Taala berfirman memberitahu kita bahawasanya manusia ada satu situasi di mana mereka tertipu. Ya, yeah, tertipu dengan uh, perbuatan takatsur iaitu kathirun ya yeah, kafir maksudnya ha kathiran banyak takatsur mengumpul-kumpulkan memperbanyak-banyakkan hmm. kalau kita lihat bagaimana Allah Subhanahu wa taala memilih perkataan al-hakum ya yeah, kalau kita tengok dalam ayat yang lain menyebut Innamal hayati dunia la'ibun walahun Sesungguhnya hidup di dunia ini adalah permainan dan tipu daya hmm. Allah tak gunakan perkataan permainan La'ibtum takathur Kamu telah pun bermain dengan mengumpulkan harta Sedangkan itu sifat dunia hmm. Tapi Allah subhanahu wa ta'ala letakkan elemen lebih parah lagi hmm. Iaitu al-hakum Iaitu elemen kedua pada dunia iaitu tipu daya Kamu tertipu hmm. dengan takathur dengan hmm tindakan mengumpul-kumpulkan. Persoalan yang mungkin kita tanya kenapa kita boleh tertipu? Jawapan mudahnya adalah kerana matlamat hidup kita salah letak. Bila kita letak salah matlamat, kita duduk dengan orang yang salah, maka dia mencorakkan tindakan yang kita lakukan pada saban hari. Subhanallah. Baik. Kalau kita tengok perkataan takasur tuan-tuan perempuan. Apa benda yang takasurnya itu? Dalam tafsir Ibn Kathir mengatakan ada beberapa benda yang kita suka kumpulkan. Yang pertama keinginan untuk dapat banyak benda. Itu mm -hmm. sifat manusia. Betul. Kita suka nak kumpul banyak benda. Mm -hmm. Walaupun kita dah ada, tapi kita rasa nak lagi dan kita rasa bila nak tu merupakan satu kemuliaan dan kebanggaan bagi kita pula. Betul. Ya. Yeah. Kita nak simpan. Kenapa tak nak tak nak ambil satu pun? Kita nak simpan. Itu mungkin sifat yang ada pada manusia. Yang kedua kata Ibn Kathir Suka bersaing dengan orang. Yeah. Apa yang orang ada, kita pun nak. Ha, itu lagi musibah. Sebab bila mana kita suka berbanding-banding dengan orang, maka kita tidak ada sifat kecukupan. Bila sifat kecukupan hilang, maka kita akan terjebak ke lambah takathur yang lebih parah. Ha, iaitu kita tidak ada had kafa'ah cukup. Yeah. Define ataupun mendefinasikan kekayaan ini bila kita dapat mentafsirkan cukup bagi diri seseorang itu. Hmm. Kerana mentafsirkan kaya lebih susah berbanding mentafsirkan cukup. Hmm. Ya bila kita rasa kita kaya dan kita start membuat bandingan dengan orang yang lebih kaya sebenarnya kita telah pun miskin. Hmm. Ya tetapi kalau kita bandingkan adakah kita dah cukup dengan sebelum ini? Dah cukup bila kita kata kita dah cukup kita telah mendefinisikan kaya bagi diri sendiri. Betul. Manusia menjadi susah kerana dia telah dia nak cuba satisfy, puaskan orang lain punya definisi kaya. Hmm. Ha, awak akan jadi berjaya dan kaya kalau awak buat macam macam sini. Tapi sedangkan definisi itu tak sesuai untuk kita hmm. contohnya. Jadi sebab itulah Allah Taala sebut dalam Quran hmm. al-hakumuntakatsur, kamu tertipu dengan tindakan mengumpul-kumpul. Kemudian pada ayat kedua Allah Subhanahu Wa Taala letakkan limit dia ya, di manakah limit ataupun had di mana manusia sedar dia terlupa ataupun dia tertipu hmm. hatta zurtumul maqabir apabila kamu berada di dalam kubur bila mana kamu mati hmm. Barulah kamu tahu hakikat sebenar kejadian hidup ini adalah sa'atan minan nahan. Minan nahar adalah satu detik di siang hari. Ataupun hmm. Asyiatan au duhaha kata Allah Ta'ala. Seperti satu ketika di waktu duha. Bagaimana hidup kita ini yang patutnya kita fokuskan untuk mencipta kebahagiaan di hari akhirat, membina rumah di dalam syurga contohnya tadi. Tapi kita hanya membina kebahagiaan duniawi, ya. Disebab itu tuan-tuan dan -tuan, puan, puan, bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam bila duduk dengan para sahabat, Nabi betulkan mindset sahabat untuk membina kehaibatan kenikmatan hidup di hari akhirat. Nabi dan para sahabat mereka dikaya, tetapi mereka tidak ditipu. Ya, nak kata sahabat miskin, tidak. Sebab mereka ni taikun perniagaan. Kharijah sendiri merupakan taikun international import export company. Dia owner syarikat. Rasulullah SAW happen to be bekerja dengan syarikat Sayyidatina Kharijah. Tapi tidak pernah dalam hadis menceritakan tentang Nabi SAW bermewah-mewah dengan harta Kharijah. Berarti Nabi, Nabi SAW telah pun meletakkan definasi cukup. Maka sahabat pun ambil benchmark ataupun kayu ukur cukup dalam hidup mereka. Dan mereka kayakan sahabat-sahabat yang lain, memerdekakan sahabat, mewakafkan perigi, memberi memberi kebun-kebun untuk dipulangkan balik kepada masyarakat. Sebab apa? Sebab mereka avoid, elak daripada sifat Al-Hakum. Kamu tertipu dengan tindakan mengumpul-kumpulkan. Dan subhanallah, lepas daripada itu kita akan mati ya. dan perjalanan lagi lah panjang. Ya, masya-Allah. Sebenarnya ke kan ustaz ni mungkin topik hari lainlah. Ya. Dekat barat sudah mula satu gerakan minimalis. Apa minimalis? Minimalis. Dia panggil minimalis. di mana kita hanya beroperasi menggunakan yang kita perlu je. Dan dia ada formula 33. Oh. Ah iaitu seluruh pakaian kita ada 33 line je. Termasuk kasut. Termasuk pakaian oh, dalam. Termasuk pakaian luar. Semua. Oh, ha, kombinasi 33 ke 34. So, dia beroperasi. So, ada satu. Maksud Alhamdulillah, kita baju je 33. <laughs> Lebih kot. Tuduk lagi. Tunggung. Ha, lagi. Yang tu bukan 33. 33, 33 darat. Mungkin 33. So, jadi ini adalah satu. Betul. Itulah sikap manusia yang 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 ustaz jelaskan. Ya betul. Dan sekarang kita nak balikkan uh, menjurus uh, bawa balik diskusi kita ni mm -mm. ke uh, berkenaan tentang kematian kan ya, bagaimana. Benar. Ni soalan-soalan pun dah mula naik dah. <laughs> uh, tapi sebelum <laughs> saya sentuh soalan tu sebab saya soalan tu memang menarik. Uh, tapi saya akan sentuh kemudian. Ni kita nak cerita tentang hikmah mengiringi dan menyaksikan pengumuman Kadang-kadang kita kita terlepas untuk pergi. Ya. Uh, khususnya golongan lelaki lah kan. Betul. Siapa yang boleh pergi? Ya. Uh, kalau lelaki daripada umur berapa yang sebaiknya dan cara dia? Ya. Baik, terima kasih uh, Farah. Antarilah bila sebut tentang ayat tadi hatta zurtumul maqabir singgullah kamu berziarahi kubur dan kematian pun hadir. Ada beberapa perkara yang dituntut sebagai seorang muslim ya antara hak Islam adalah kita ziarah mereka di saat dia sakit dan kemudian mengiringi jenazah mereka ke kubur. Dan siapakah orang yang boleh menziarahi kubur secara asasnya orang lelaki lah. Ya, kalau musim-musim Covid ni lagilah kalau katalah positif lagi sikit je 5 dan 10 orang aja yang berada di tanah perkuburan ya. Apatah lagi masa sembah jenazah lagi 10 orang masa tengah peak dulu tu saya jaga masjid. Yang datang tu alah hai sedih rasanya. Nak buat dalam kompaun masjid tak boleh penyudahnya dekat tanah kubur tu boleh nak sembahyang. Itu tak benarkanlah ya. Maksudnya benda tu ada mutlak yang lebih besar. Tapi secara adabnya menziarahi kubur memang arahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebut dalam sebuah hadis, dulu aku pernah larang kamu ziarah kubur, sekarang ala fazuruha, maka ziarahlah kubur sekarang. Sebab apa? Sebab bila kita ziarah kubur yang pertama dia mengingatkan kita tentang hmm. hala tuju kehidupan iaitu untuk berjaya berada di alam itu. Yeah. Ya. alam barzah tu sangat dekat. Orang kata mati kita ni di antara azan dan iqamah saja. Mm -hmm. Bila kita lahir kita di Azankan, bila kita mati kita disolatkan. Ha. Maksudnya di antara azan dan solat itu kita lah. Sekejap je. Ha, kan? Subhanallah. Pertama bila kita ziarah kubur maka kita akan rasa uh, dekat dengan matlamat hidup kita iaitu alam barzakh. Kita nak berada di situ. Yang kedua kita dapat hayati bahawasanya betapa keseorangannya kita di alam barzakh. Yeah. Yeah, itu antara intipati bila kita ziarah kubur. Kita akan rasa keseorangan. Yang mana kata Nabi saw. Yutba'ul Ma'jid diikuti, uh, diikuti seorang yang mati itu tiga perkara, amalnya, hartanya, dan juga uh, ahli keluarganya. Maka pulanglah dua, tinggallah satu. Akan pulang ahli keluarganya, akan pulang hartanya. Yang tinggal adalah amalannya. Uh, yang kita banyak invest ataupun kita banyak laburkan masa kita hanyalah kepada menghiburkan ahli keluarga dan memiliki kekayaan harta duniawi yang kita tidak memenuhkan ataupun tidak penuhi masa kita adalah kepada apa? Kepada amalan yang akan menjadi pedamping kita di alam barzakh hmm. ya di alam kubur yang kata Nabi sallallahu alaihi wasallam siapa baca satu surah ni maka baginya tidak ada azab kubur. Ha, ini kira kira kursi, aa, selepas surah al-mulk Ah surah al-mulk setiap malam ya barang siapa baca surah al-mulk dan meninggal maka baginya tidak ada azab kubur. Masya-Allah. Ah sebab tu sekarang ni kalau kita tengok di Kuala Lumpur kebanyakan masjid-masjid di wilayah persekutuan mereka memang akan adakan bacaan al-mulk secara malam. berjamaah lepas isyak setiap malam. Masya Allah. Ha, siapa yang take, uh, maksudnya ada peluang untuk stay back, stay sekejap, stay lah. Ambil manfaat baca surah al-mulk. Kita tak mampu nak baca surah. Hmm. Dua muka setengah. Kadang-kadang kita satu muka pun dah penat nak komit baca macam tu. Tapi boleh duduk, tunggu sekejap, ambil kelebihan. Yang kata Nabi SAW, siapa membacanya maka tidak ada azab kubur. Ha, azab kubur ni benda yang pasti berlaku ya? yang kita doa setiap kali selepas tayyib akhir tu Allahumma inna na'udzubika minal kufri wal faqr wa na'udzubika min azabil qabr Doa Rasulullah SAW minta lindung daripada azab kubur. Hmm. Jadi Nabi bagi dah talian hayatnya iaitu hmm. al-mulk. Hmm. Tapi sayang kita tak baca surah tul-mulk. Bila yeah. kita tak baca surah tul-mulk, macam kita bawa kereta, tak ada road tax dan tak ada takaf ya Insuransnya. Yeah, Bila tengah tengok polis dah gabrah semacam, patut tekan brek. Dia tekan minyak pula, gedenggang langgar depan. Daripada takut nak menghadap polis, dah terpaksa polis tu datang. Cik minta lesen, lesen tak ada road tax, road tax mati. Ada coverage uh, uh, takaful tak kereta? Pun tak ada. Nampak gayanya jik ke dalam lah ataupun kena saman. Hmm. Itu dekat dunia kita perlukan protection. Yeah. Tetapi di alam barzah, protection itu lebih besar dan lebih penting kerana tidak ada siapa yang boleh tolong. Kita kalau kena saman, mungkin kita punya sekolah alumni dulu mungkin dalam kawasan abang trafik. Bolehlah kita minta syafaat sikit. Tapi dalam kubur tidak ada siapa yang boleh memberi syafaat Melainkan kita berdiri di atas kaki kita sendiri Jadi subhanallah mm -hmm. Secara asasnya menziarahi kubur, menziarahi kematian, mengiringi jenazah perkara yang sangat dituntut di dalam Islam. Okay. Jangan tunggu hari raya je. Ya, kita kadang-kadang tunggu hari raya je. Itu pun penuh kubur. Lepas itu, dah tak ada dah. Wanita ha. pula macam mana Ustaz? Baik. Kita nak clearkan. Dan kalau lelaki, ya. Yeah. seawal usia berapa? Okey. Selalunya kita boleh letakkan Asasnya adalah bila dah akil balik okay. Akil balik itu adalah Dia punya tahap di mana dia boleh Mengambil pengajaran Boleh pergi di saat kecil, boleh Tetapi secara adabnya kita tak Bawa budak-budak kecil ke tempat-tempat Yang begitulah kalau ikutkan Uh, mungkin di situ ada gangguan-gangguan jin dan sebagainya yang, te, yang suka kepada bayi. Jangan bawa bayi pula pergi ke, ke tanah kubur. Hmm. Nah, secara asasnya, budak yang dah, yang dah tahu ahli kat sebenar kematian itu, dan akhirnya dia boleh pergi ke kubur. Okey, memayislah. Memayislah, okay. memayis eh. Memayis sebab akil dia eh? memayis. Masih yang boleh 7 tahun tu maka dia dah patutnya dia didedahkan dengan kematian. Apa salah apa betul? Yes, adapun wanita, uh -huh. wanita pun boleh pergi kubur tapi jangan masa kematian tu berlangsung. Okey. Ah, bila telah habis uh, upacara ke, bumi itu maka isteri itu tak bolehlah sebab dia dalam keadaan edah. Yeah. Yang lain ahli keluarga boleh ziarah selepas daripada majlis pengkuburan itu berakhir. Okey ustaz, apa hikmah dia? Sebab kalau kita pergi yeah. bercakap dengan non-muslim sebagai yeah. contoh yeah. ataupun muslim yang nak faham ya, tentang baik. Islam macam mana kita nak bagi rational dia betul kalau kita tengok ya zaman dahulu kalau ya, ialah kita, kita tak boleh hukum itu pada hukum sini saja kita kena tengok rational kita kena tengok throughout the centuries ataupun apa yang berlaku sepanjang sebelum ni zaman dulu bila kematian ni berlaku ya berlaku ni bila bila kematian berlaku musuh-musuh dah akan berada di keliling mereka akan ambil kesempatan untuk ambush dan attack hmm. jadi kalau perempuan ada di situ maka lelaki dalam keadaan Gila, masa tu kita tengah Selesaikan jenazah Lepas tu ada perempuan pula Jadi situasi-situasi macam tu Telah menyebabkan Hukum-hukum datang Dan merubah keadaan Jadi perempuan tak dibenarkan Berada di kubur kerap, hmm. Sebab masa tu mungkin kematian berlaku Bila peperangan apa semua Jadi perempuan berada di rumah Selepas habis kematian Bila selesai jenazah Baru kita Baru muslimat datang Perempuan datang ha, Itu okay. antara hikmahnya Hmm. cuma sekarang mungkinlah orang kata ustaz zaman sekarang ni zaman dah berubah. Yeah. Perempuan dah ustaz boleh saya lebih. Saya faham jangan apa saya nak tanya. Ha, saya. boleh tenang, <laughs> boleh cool. Kami bahkan yeah. lebih cool daripada orang lelaki. Orang lelaki pula menangis bereria katanya. <laughs> Adakah boleh? Masa, maka datang satu lagi hukum iaitu ikhtilat bainasyabab wal akhwat bercampur lelaki perempuan. Ya. Yeah? Hmm. orang lelaki sibuk nak angkat jenazah. Kita pun sibuk nak ulur tangan dengan tersingsing tangan dan sebagainya. Maka ada aurat yang perlu dijaga. Ha, ada mata-mata lelaki yang perlu dijaga melihat wanita-wanita. Oh, itu anak dia ke? Eh, itu itu itu, itu isteri dia ke? Ha, nampak. Jadi timbul fitnah yang lain. Eh, fitnah ini Islam datang preventif is better than cure kan? Kita prevent dulu. Ha, kita prevent ataupun kita kawal daripada pintu-pintu fitnah yang mungkin mungkin boleh membuka aib kepada si mati. Ha, jadi okay. kita tutup dulu. Itu Bye. dia punya rasional dia. Faham. Okey Ustaz. Bagi saya senang ikut apa yang Allah bagi tahu. Ah. Jangan pergi main kat grey area lah. Ah, uh, grey area itu jadi dia. Ah, jangan pergi kawasan-kawasan lah. kawasan uh, kelabu. Ah, um. uh, tapi kita kena tahu rasional juga agar kita dapat uh, menyampaikan maklumat pada mereka yang bertanya. Yes, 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 yes. Okey, set yes. kita pergi ke soalan uh. seterusnya. Mm -mm. Okey, saya nak minta respon Ustaz, sikit Baik, tentang baru-baru ni uh, viral uh, uh, ada beberapa orang remaja yang bertiktok bersama dengan jenazah orang tua mereka. Okey, yang tu satu satu soalan. Satu lagi soalan susulan uh, bersama dengan soalan tersebut ialah ada dekat sini yang uh, sahabat kita kongsikan dan mengajukan soalan, boleh tak kita ambil gambar orang tengah mandikan jenazah, mengkafankan jenazah. Ni saya nak tambah satu lagi pula. Satu lagi senario iaitu katakanlah kita ni ni ibu kita, ayah kita, kita nak ingat sampai bila-bila mungkin kita rasa oh Allah aku tak bolehlah nak Aku tak lah macam aku tak yeah. nak let go kan. So ambillah gambar ni sebagai kenang-kenangan. mungkin kadang kita buka tel, telefon telefon tak ada pun gambar Aa, mak ayah kita kan. Lah so, so inilah ambil. yang terakhir aku nak ambil gambar mak ayah aku kan. So dalam konteks sebegitu pula bagaimana? Baik. Baik ber, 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 berbalik pada isu uh, ber TikTok dengan jenazah jenazah mak dan ayah lah kan ataupun jenazah. Secara asasnya uh, tak sepatutnya berlaku lah. Ya kerana bila mana, ialah pertama sekali Pertama sekali, setiap perkara yang kita buat Mesti tahu niatnya Jadi ya, kalau ianya berniat untuk bergurau senda Maka definitely wrong ya, hmm. Salahlah untuk berhibur, untuk seronok Untuk dipamerkan Dan mungkin akan terbuka aurat sebagainya Bila mandi jenazah, kita ambil gambar dan terbuka aurat yeah. Dan mungkin diwar-warkan Bahkan ambil gambar masa nenek kita tengah sakit pun Dia tak pakai tudung, kita selfie Tolong doakan mak nenek saya ya Segala aurat habis terbuka adabnya kita dah kita dah membuka aib orang kita berdosa ya yeah. yeah. dia dah sakit dia tak dosa dah kita yang tanggung yeah. kemudian walaupun intentionnya baik niatnya baik tapi caranya mungkin tak tak beradab pula ya yeah. orang tengah menghadapi jenazah lepas tu kita pun ber kita ambil gambar jadi benda tu ialah kita tidak kita tidak dia tidak ada straight clear cut bahawa sebenarnya tak boleh kalau katalah dia in dalam niat yang baik sebab itu dalam dalam kaedah fiqh mengatakan la yunkiru bi taghayyur al ahkam bi taghayyur azman tidak di uh, dinafikan bertukarnya hukum bergantung pada masa dan mungkin pada ketika itu bila kita ambil gambar untuk pengesahan kematian mungkin immediate respon betul ke mati betul lah. Ha? aku dekat sini aku umi ni hang bila nak balik ni contohnya mungkin adik dia tak nak balik eh mak mati ni ah, aku tak percaya kau suka mengarut eh mak mati ni sungguh tengok gambar betul mak dia mati maka di situ lain pula isunya boleh untuk memberitahu maklumat kematian tapi kalau berniat untuk uh, berseronok niat untuk uh, mendapatkan like ah uh, itu saya rasa niat yang agak menyimpang daripada hakikat sebenar sebagai konten maksudnya Se digunakan visual tersebut sebagai konten memang tak boleh lah ah sebagai ah, yes definitely lah kalau konten tu konten... ialah eh, ambil gambar tu untuk pamerkan pada orang sedangkan itu adalah aurat ataupun itu ada perkara yang mengaibkan ya yeah? yeah. perkara yang mengaibkan definitely perkara yang sangat mengaibkan kita ambil gambar orang yang tengah yang mati sebagai contoh kalau untuk kenangan ha? ah ah okey kalau untuk kenangan untuk simpanan peribadi dan itu lain cerita ya okay. yeah? lain cerita dan dia kena jaga dengan penuh ah uh, tak, tak caranya yeah? dia tak boleh simply simply tukar handphone lepas tu gambar tertinggal lepas tu share kat semua orang kena jagalah tanggungjawab kembali pada kita. Ya, yeah. kita yeah, tanggungjawab kepada kepala kepada orang yang pegang gambar tu. Ah ha, kalau tidak kalau katalah gambar terbuka aurat tersebar kepada orang lain tak pasal-pasal dia dapat dosa gering dosa tu betul tersebar Oh inilah gambar uh, moyang kita. Moyang kita tu kalau dia direct descendant direct uh, zuriat tak apa. Tapi disebarkan kepada orang lain oh inilah almarhumah. Sekian sekian sekian. Tudung tak pakai zaman tu. Zaman dulu tu mana pakai tudung. Jadi nak kena jaga adat tu kita pun elah mungkin ada orang buat lukisan semua tu. Jadi berbalik kepada hukum membuka aurat tu nanti. Orang yang dah mati dia tak ada dosa ya. Eh? Jangan kamu ingat kesian si arwah ni. Gambarnya ditayang-tayang. Kesian dia. Tak ada sebab dia dah meninggal, dia tidak dia dipanggil mukallaf. Kita yang bertanggungjawab untuk memastikan perkara itu tertutup. Jadi orang yang buat TikTok pada masa jenazah dikebumikan, maka berhati-hati. Kena jaga adab-adab dia. Kita nak bertitok ataupun kita nak bersosial menggunakan sosial media ni, pastikan ada adab di saat kita menghadapi sesuatu situasi. Ni orang tengah insiden nak ambil gambar dulu. Encik sakit encik eh. Ha, oh, bang sakit bang tolong bang. Sekejap sekejap saya nak buat konten. Kawan tu depan tu tumbuk juga mamak ni. Orang tengah sakit hang buat konten pula. Ya, eh? ini tak berapa nak kena lah. Baik, soalan yang saya lontarkan sebelum kita istirahat, istirahat tadi... ...ini adalah soalan daripada penonton kita. Soalan yang baik sekali, Masya Allah. Tahniah dan terima kasih. Iaitu, apakah adab kita sewaktu menziarahi... ...kawan kita, non-Muslim yang mati? Baik. Terima kasih kepada Farah dan penonton yang bertanya. Rasulullah SAW pernah satu ketika berdiri... ...apabila dilintasi jenazah Yahudi. Nabi sallallahu alaihi wasallam berdiri. Maka sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, bukankah dia seorang Yahudi? Dia bukan muslim, gair muslim, Yahudi." Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bukankah dia adalah jasad yang perlu dimuliakan? Ah, dia, bukankah dia adalah manusia yang yang juga ada hak untuk dimuliakan." Maka ulama berbahas berkenaan dengan isu ini. Sebab apa Nabi berdiri? Ya, sebab riwayat yang lain menceritakan lain apa yang sebab kenapa Nabi berdiri. Tapi Nabi berdiri itu means Nabi berdiri lah. Ada yang mengatakan Nabi SAW menghormati malaikat yang datang bersama dengan pencabut nyawa tu Yang dipanggil Harithmi Lazat yang mencabut nyawa. Yang kedua Nabi SAW menghormati uh, ruh yang telah pun pergi. Ya. Yeah, kerana roh asasnya adalah Muslim di sisi Allah Taala maka dia keluar, dia dia datang dulu adalah sebagai seorang muslim dia keluar maka telah pun di telah pun menjadi orang tu orang Yahudi dan subhanallah secara asasnya kita boleh pergi kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam menghormati cuma kita tidak boleh involve ataupun uh, ter, ter terlibat dalam upacara keagamaan majlis pengkubumian kawan kita yang non muslim itu kalau kita tengok sahaja tapi kita tidaklah macam siram apa-apa kan? Aa, kalau kita ialah dia macam ni ya. Nabi sallallahu kalau kita tengoklah macam contohnya upacara kematian itu ada patung, ada pembakaran, ada api yang dipuja. Ya. Kalau perkara itu berlaku maka tak boleh tengok. Okey. Ha, itu clear kan? Alright. Cuma sekadar contohnya dia nak tanam je. Ha, kalau kita tanamlah ya, means tanam. Maka ke, boleh tengok dia tanam. Ha, kalau bakar kalau ada unsur pemujaan maka kita kena nafikan nafikan terus uh, uh, upacara mensyirikkan Allah taala okay. la ilaha illallah la ma'bud illallah okay. itu prinsipnya okay. a ha, dan apatah lagi kalau kita duduk sama pegang-pegang apa panggil pegang ada punya lilin uh, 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 ke apa ke ha, jadi perbuatan itu patut ditinggalkan kerana bukan sekadar adab, malah tegahan untuk kita berada dalam upacara keagamaan agama itu Ha yeah, cuma sekadar nak hadir untuk memberi penghormatan terakhir. dia akan cakap tuan-tuan ataupun -tuan, to all the friends of this dead body katanya siapa-siapa kawan-kawan orang yang dah mati ni tolong datang untuk bagi penghormatan terakhir. Ni tinggal lahir ni sebelum nak disimpan. Ha nah, jadi kita pun datang, kita pun tunjuk maksudnya kita tengoklah dan selesai. Mm. yang tak boleh kita join sama majlis tu itu ha, okay. adabnya gitu kan jelas sekali ya dan pada bila bila kita melihat jenazah ataupun kematian orang yang bukan Islam hmm. kita kena rasa insaf hmm. ya bagaimana nabi SAW menangis berasa sedih bila mana abu talib mati sebagai seorang kafir hmm. ya nabi minta pada Allah taala la hmm. astaghfira nak aku akan beristighfar bagi pihak bagi pihak kamu wahai pak cikku hmm. Allah subhanahu wa taala turunkan arahan iaitu innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wahai Muhammad, kamu tak bagi hidayah pada siapa yang kamu sayang, tetapi Allahlah hmm. Allah lah yang bagi hidayah pada siapa hmm. yang dia berkehendak. Jadi by prinsipnya bila kita datang tengok jenazah bukan Islam, cetuskan rasa simp bukanlah simpati, rasa sedih di atas ketidakislamannya dan rasakan aku ni, kawan aku ni punyalah lama duduk aku tak pernah introduce pun pasal Allah dekat dia. Hmm. Ha, itu patutnya tamparan bagi kita. Kan kan ustaz, ni ni cerita lainlah pula. Kadang-kadang bukan ni kita tak nak introducekan kawan kita yang normal tu akhlak dia lagi baik daripada kita. Rasa malu kan? Cak aku pun tak sebaik dia ni. Betul. Dia... Nak buka mulut pun rasa sekat. Betul. Kan? Ha ni ni senario yang kadang-kadang kita pun hadapi. Ya Allah baiknya depan ni. Betul. Aa, saya ada jiran-jiran saya tu dia hari dia good morning ustaz. Dia good morning ustaz. Kita Aa, tak pasal. bagi salam, kita tak ada nak wish dia, dia good morning ustaz. Good morning, good morning. Kan? Kan ya, Ustaz, moga-moga -moga kita ni diberi akhlak yang baik Yalah, dan moga kita, kita da diberi bilhan. contoh yang baiklah kan. Dakwa bilhanlah dak orang akhlak eh tak? Betul. Okey Ustaz, seterusnya soalan baik. yang saya nak lontarkan iaitu baik. tentang ni sanak sedara sewaktu dalam keadaan uh, uh, sedetik selepas kematian. Baik. Itu datang. So ada dari Ummu Salamah radhiyallahu anhu yang berkata yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk dia mendatangi Abu Salamah yang telah menghembuskan nafasnya yang terakhir dengan kedua mata terbuka. Kemudian beliau memejangkan kedua mata Abu Salamah dan berkata, sesungguhnya bila roh telah dicabut maka ia diikuti oleh pandangan mata. Tiba-tiba ya. terdengar pergaduhan dari sebahagian keluarga Abu Salamah. Maka sallallahu alaihi wasallam pun bersabda janganlah kalian berdoa atas diri kalian kecuali yang dengan kebaikan kerana sesungguhnya malaikat mengamin apa yang kalian ucapkan. Mungkin dalam ketika Rasulullah syak, syak. Uh, uh, mengatakan perkataan ini ataupun ayat ini sebenarnya ada satu environment yang wujud pada ketika itu ya. yang di luar kebiasaan. Ya. Uh, jadi minta Ustaz Boraikan. Terima kasih kepada Farah dan sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Antara adab eh mula ada adab ataupun di saat berlakunya kematian. Bila orang meninggal ataupun orang dah nak mati, alimu mautakum bila ilaha illallah. Ajarkan orang yang dah mati ni ataupun nak mati ni kalimah la ilaha illallah. Itu adab yang pertama. Kita bisik di telinganya la ilaha illallah. Kalau boleh yang mengajar ni biarlah orang yang ahli keluarga terdekat. Dan lepas bisik tu, kita nampak mulut dia bergetar, lidah dia, la ilaha illallah sikit. Hmm. Dah, lepas tu, jangan cakap pun, duk diam je, kena diam. Hmm. Sebab kita tak nak ubah kalau ada punya pemikiran, cara bercakap. dia. Kita nak yang terakhir tu adalah faiz la ilaha illallah. Hmm. Eh, ini kan datang Pak Long lah, Pak Angah lah, Pak Cuk, eh, ya Allah dah kesiannya kamu, ha, habis. Dia pun dah menangis tadi kita dah sebutlah la aid telinganya tu hmm. supaya kita habiskan kalimat tu jangan sebut dah jangan cakap apa dah kita tak tahu apa nak jadi dia memang tengah nazak. Ya. Yeah. Itu kan nazak. Jadi apabila dia telah pun mati. Hmm. Ya, ya, bagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menuntutkan uh, mengatakan uh, dicabutnya nyawa itu last sekali pergi ke mata. Mata ni. Maka adab yang pertama bila berlaku kematian ya kita tutupkan mata dia. Ya tutupkan mata Kiamkan tangan Ambil tangan kanan dan tangan kiri Letak Tekan perut sikit Letak buku kau tekan perut Sebab kita tak nak nanti angin masuk Ah hmm. ha, Itu adab dia Tekan sini Dapat tutup mata Tekan perut Kemudian letakkan dia menghadap kiblat hmm. Di tempat yang bersih dan baik Kemudian ha, Jangan bercakap benda-benda yang merapu. Eh, jangan hmm. bercakap tentang keaiban dia. Jangan bercakap, jangan bergaduh tentang harta. Hmm. Ah ha, jangan. Selesai je nanti bila dah selesai dah sebelum ke bumi tu baru dah selepas sayang barulah selesai ceritanya bab hutang. Ada siapa-siapa yang berhutang dengan jenazah hmm. maka kontaklah saya. Kontak waris dan sebagainya. Itu adabnya. Hmm. Dan subhanallah apa yang berlaku pada situasi uh, Abu Salamah meninggal dunia dan orang pun duk ber berbalah dan sebagainya bezalah bila kematian ni bila ada hutang. Hmm. Umur Salamah ni akhirnya Rasulullah SAW alaihi menikah dengan dia. Ya, hmm. ha, Nabi SAW akhirnya menikahkan dengan Ummu Salamah sebagai mengkabulkan doanya bahawasanya Allah yang uh, dia, dia minta yang Nabi ajarkan doalah agar Allah gantikan yang lebih baik. Hmm. Maka yang lebih baik tidak lain dan tidak bukan adalah Rasulullah SAW yang menikahi Ummu Salamah. Jadi subhanallah bila berlakunya kematian kita disuruh doa yang baik-baik tuan-tuan dan puan. Doa yang baik-baik dan doa si mati pun baik, doa dengan kita pun baik. Sebab malaikat ...70 ribu malaikat akan mendoakan orang yang, yang menziarahi si sakit... Mm -hmm. ...apatah lagi berdampingan dengan jenazah. Mm -hmm. Kalau orang dah meninggal, kita doa yang baik-baik. Ini doa mm -hmm. malaikat ni. Mm -hmm. Malaikat, makhluk yang tidak pernah melakukan dosa dan maksiat... Mm -hmm. ...minta amin di hadapan Allah Ta'ala... ...ya Allah kabulkan permintaan si fulan bin si fulan. Mm -hmm. Jadi adabnya begitu tuan-tuan mm -hmm. perempuan. Bila ziarah kematian, pastikan doanya yang baik-baik dan jangan kita membuka aib si mati apatah lagi kalau pengelak kita, ada sebagainya lah. Ya. Ustaz, yang menarik ni tentang hadis ni um, uh, ialah um, doa tu bagaikan uh, dirujuk kepada diri si pendoa. Bukannya si mati. Si mati. Si mati. Ha. Uh, betul. Ya. Ha. Uh, uh. Bila kita berdoa tu ialah jangan kalian doalah maksud doa diri. Ya Allah ampunkan aku ya Allah. Ya Allah dengan atas kematian ini ya Allah aku sangat minta minta kita lah pasal kita yang nak kebaikan ni. Bila si mati tu bila kita dah selesai nanti dengan solat jenazah. Solat jenazah tu kita doakan keampunan dia. bila saat kematian berlaku, kita berada di dalam bilik kematian tu. Ya Allah ampunkan aku ya Allah. Ya sebab kita melihat sesuatu yang sedih itu, dia merupakan pengampunan ataupun gugur dosa. Ya melihat sesuatu yang sedih kata Nabi SAW alaihi walaupun tercucuk paku di tapak kaki bagi seorang muslim boleh menggugurkan dosa apatah lagi melihat sesuatu yang menyedihkan berlaku di hadapan mata menggugurkan dosa si pelihat Maka kita tanya Allah ampunkan aku ya Allah. Ha, begitu itu adabnya. Okey. Ustaz, dalam hadis yang saya kongsikan tadi sebenarnya ada lagi sambungannya iaitu doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Abu Salamah. Dan saya rasa doa ni adalah patut kita kongsikan ya. sebab doa ni dia uh, dia mesti bagi SOP apa yang patut kita perkatakan uh, kepada si mati. Jadi boleh saya nak minta ustaz uh, kongsikan. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, Allah Subhanahu Wa Taala, secara asasnya ya bila berlaku nyah kematian, ya, sepatutnya kita uh, pada saat dan ketika itu momen yang cukup eksklusif adalah untuk berdoa. Tidak ada momen yang paling baik sekali melainkan bila berlaku kematian depan mata kita antara saat yang paling penting untuk kita lakukan adalah berdoa kepada si mati. Ya kita berikan kita doa ya Allah, Allah mafillahu warhamhu wa afihi wa anhu. Itu antara doa yang kita baca masa sembahyang jenazah kan. Allah mafillahu warhamhu wa afihi wa anhu. Allah ma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu wa lana wa lahu wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Kita minta pada Allah Ta'ala, Ya Allah ampunilah dia dan rahmatilah dia. Pada masa yang sama kita minta pada Allah, Ya Allah jangan kau biarkan kami dan dia ini ada persengketaan. Kita minta lindung daripada berlakunya kematian ini timbul fitnah. Wala taftinna ba'dahu. Jangan berlaku fitnah kepada diri kami yang masih hidup ini. Kerana bila berlaku kematian, biasalah akan timbul fitnah yang macam-macam. Fit, Baiklah, dengan manusia ini terlalu banyak hak yang belum diselesaikan. Hmm. Jadi bila berlaku kematian wala taftinna ba'dahu jangan difitnahkan berlakunya fitnah yang besar selepas kematiannya. Fitnah yang paling besar sekali bila kematian berlaku ni adalah fitnah harta. Ya, boleh bergaduh semua orang buat harta. Hmm. Ah ha, jangan dok main. Sebab tu ada orang pesan ustaz, kalau boleh sebelum sebelum kita mati kita selesaikan harta dulu. Sebab kita tak tahu lepas kita mati ni Tak tahu siapa yang nak bergaduh dengan harta kita ni Baik selesai dulu Jangan kita harap orang yang dah hidup Dia selesaikan harta kita Tak, kita kena selesaikan harta kita Di saat kita mampu selesaikan Sebab di saat Saidina Abu Bakar meninggal dunia Dia hanya tinggal satu helai baju Satu kenderaan saja. Maksudnya harta dia banyak Dia hmm. ya, kaya dia, dia, dia Saidina Abu Bakar membebaskan Memerdekakan Saidina Bilal Dia rabah seorang yang kaya Tapi di saat dia menjadi khalifah dia hanya ada satu baju Kata saya Aisyah bapa aku ada satu baju Dan satu kenderaan yang digunakan untuk bekerja Yang lain semua ada hantar ke Baitul Mal Maksudnya Baitul Mal di sini Menghantar untuk berinfak Dia dah selesai dah, kata dia Dan kebanyakan sahabat melakukan sedemikian Jadi tak, dia tak adalah isu pergaduhan apa Semua dah selesai dah. Kita lagi nak mati Lagi dipegang harta tu pegang dan kita takut berlaku fitnah selepas daripada kematian kita meninggalkan dunia ini betul tepat sekali ustaz um, hmm. dan sebenarnya itu it, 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 itulah keindahan dia ustaz sebabnya dalam Islam ni dia dia dah tahu dah ada precautionary ataupun yeah. ada pencegahan uh, dan uh, salah satunya ialah konsep wasiat betul konsep uh, wasiat? supaya tidak ada kecelaruan <laughs> di kemudian hari yang banyak berlaku yeah. okey ustaz saya nak tanya soalan yang seterusnya ya ustaz iaitu uh, berkenaan uh, tadi kita bercakap tentang menjaga aib si mati ya yeah. kan kita bercakap tentang Um, apa, um, um, waktu kita mandikan Ustaz sebut Jaga aurat dia Jangan kita kongsi-kongsikan Satu sudut lagi Tentang menjaga Kadang-kadang eh, bila dah Kita dah uh, dikebumikan um, Si Mati tu kan uh, Family ramai-ramai Dia pun lah pasal Berkenaan sikap kisah-kisah lampau <laughs> Ataupun cerita-cerita memory lah Allah Si well. Mati yeah. Dan apa adab dia supaya kita tidak sampai jatuh dalam kategori membuka aib. Ya, baik. Terima kasih Farah dan sedang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Maka bila berlaku kematian ya, tidak ada benda yang boleh kita lakukan sebagai menziarahi kematian. Pertama doakan si mati. Yang kedua, yang disuruh di Rasulullah SAW cerita yang baik-baik. Ha, cerita yang baik-baik. Adapun yang tak baik, tak payah cerita. Ya, okay, yeah, kerana ianya membuka aib. Tak payah cerita. Walaupun kita tahu dia seorang macam mana, orang semua tahu dia ni memanglah teruk perangai. Tak payah. Jangan. Pada saat itu dia telah pun selesai urusannya di dunia, dia sedang ber, berjalan bermusafir menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Kita yang cerita aib dia, yang berdosanya kita, bukan dia. Mm -hmm. Yang yang berdosanya kita. Kita hanya perlu maafkan sahaja kalau salah dia pada kita dan kita kena khawatir kalau dia tidak maafkan salah kita pada dirinya. Okay. Ya, jangan sampai membuka aib, jangan sampai mengumpat. Cuma hanya boleh kita tuntut adalah hutang. Jumpa waris almarhum pernah berhutang saya dengan sekian-sekian banyak. Ha, tapi itu pun kena ada disiplinnya, kena bertulis dan sebagainya. Kadang-kadang hutang tak bertulis, lepas tu dia dakwa si mati ada hutang sekian-sekian-sekian, maka perkara itu akan timbul fitnah yang lebih besar. Selalunya kalau kita berhutang faktubuh kata Allah Taala idza tadayantum bidainin ila ajali musamma faktubuh. Bila kamu berhutang pada sampai tempoh yang tertentu maka tulislah. Hmm. Jadi di saat kematian hanya perkara yang boleh kita buat tulis ni tuan-tuan puan pertama doakan si mati yang kedua cerita yang baik-baik yang ketiga tentang hutang yang perlu diselesaikan. Kalau dia ada hutang dengan kita hak kita untuk halalkan. Hmm. Kalau kita ada hutang dengan dia, kena bagi sebab duit itu ada faraid, ada hak orang lain. Jangan kita buat warung pula, oh kesian dia, saya halalkan hutang dia dekat saya. Padahal kita ada hutang dengan si mati. Ya? Yang orang lain tak tahu, yang dia pun tak tulis. Walaupun tak tulis, ada hukuman di sisi Allah Subhanahu SWT. Ya? Kita kena bayar kepada waris dia. Sebab hutang kita dengan dia dibawa kepada waris untuk difaraidkan. Ha, jangan kita buat diam je, kena, kena selesaikan. Ha, lah. Okey. So jelas sekali bahagian lah, hutang tu. Jadi dan satu lagi katalah macam kita kita, kita ni ahli keluarga. Yeah. Okey, ayah kita ke mak kita meninggal. Lepas tu harta yang peninggalan tu <laughs> tidak mampu untuk menyelesaikan hutang. Jadi apa patut anak-anak buat? Jadi, mungkin anak-anak pun kata ah, kami pun makan pun cukup-cukup lah. <laughs> Subhanallah. Uh, kita, kalau kita cerita dalam konteks bab harta, bila berlaku kematian ada beberapa tuntutan pada duit kita. Yang pertama, selesaikan jenazah. Bila berlaku kematian, harta yang tertinggal itu pertama sekali jenazah kena settle dulu. Okey. Yang kedua, bayar hutang. Ya, yeah, bayar hutang. Yang ketiga, selesaikan wasiat. Yang keempat, barulah faraid. Okey. Kalau berbaki. Adapun kalau hutang tak cukup, ha, maka si mati akan tergantung mayatnya, jenazahnya, rohnya. Kata Nabi SAW, roh akan tergantung di antara awan dan bumi, ke langit pun tidak, ke bumi pun tidak. Sampai bila? sampai hutangnya diselesaikan. Allah. Dan bahkan Nabi SAW pernah tidak solatkan jenazah kepada sahabat yang berhutang. Hmm. Melainkan seorang sahabat kata, Ya Rasulullah, ana damin. aku jamin hutangnya aku yang bayar. Barulah Nabi angkat takbir Allah Akbar. Masya Allah. Ha. Bayangkan, bayangkan betapa si, betapa sibi serious atau seriusnya orang yang tak bayar hutang. Nabi saw hmm. tidak solat jenazah ke atas jasad yang berhutang. Ha, nah. Jadi kalau duit tak cukup nak hutang, waris kena pada pandai saya, minta kat saya hmm. ha, Kena take up Kalau tidak, jenazah akan tanggung Kalau melainkan, kalau memang dia betul-betul tak nak bayar, memang jenazah tanggung Sebab itu sekarang ini dia ada instrumen hibah, dia panggil hibah takaful hmm. Dia wujudkan duit untuk selesaikan bak hutang Berlaku hmm. kematian, dapat pampasan hibah takaful itu diperbagi hmm. Itu satu instrumen yang sangat bagus untuk mengelakkan kita bebanan hutang yang tidak berbayar hmm. Penyudahnya orang lain pula yang kena tanggung Anak hmm. kena tanggung, bini kena tanggung Nak survive pun tak duit dah, Lepas hmm. tu nak kena, nak kena tanggung hutang si mati pula hmm. ha, Jadi cermat seorang lelaki itu Ataupun seorang suami Ataupun seorang individu itu Dengan adanya beberapa dipanggil uh, talian hayat ni Kalau meninggal duit dain boleh cover kematian hmm. ha, Jadi kalau tidak memang waris kena tanggung lah hmm. Waris kena bayar Kalau waris tak bayar hutang itu Dari sudut syariahnya Si mati tanggung hmm. Di hadapan Allah Ta'ala hmm. Tapi dari sudut legalnya Ah, bank jari lah yang lain ni ha, dunia, mana harta mana harta ambil ha, ah, jangan bau, sebab itulah hutang ni perkara yang sedap digunakan ataupun benda yang boleh sedap kita nak ambil tapi bila nak bayar tu kita kena tahu konsekuensinya kesan yang akan berlaku kepada si mati kalau hutang tak berbayar. Ya. Baik, uh, Ustaz saya uh, minta izin Ustaz terus jawab sebab ya. banyak isu yang saya nak kongsikan Bye. ni <laughs> berkenaan kalau kita berhadapan dengan kematian. Anak. Uh, kematian anak ataupun kematian Baik. orang yang kita sangat-sangat sayangi Baik. bagaimana kita punya adab untuk menangisi kematian Baik. tersebut Terima kasih kepada Farah dan sedang penonton yang dirahmati Allah Ta'ala uh, Rasulullah SAW ya, uh, adalah contoh yang terbaik baginda SAW bila berlaku kematian Nabi menangis kematian Abu Talib, Nabi menangis kematian Sayyidatina Khadijah Nabi SAW menitiskan air mata kematian anaknya Ibrahim iaitu anak dengan perkahwinan dengan Maisarah eh dengan uh, dengan uh, Maria Qibtiyah maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menangis dan Nabi mendakap jasad Ibrahim ya dan subhanallah Islam tidak melarang untuk kita menangis ya menangis adalah tanda uh, sifat manusia meluahkan rasa kesedihannya dan bahkan menangis adalah satu elemen ataupun satu perbuatan yang boleh menyebabkan seseorang itu uh, selamat daripada bakaran api neraka. Hmm. Ya, orang yang menangis kerana menangis dengan dosa yang ketakutkan takutkan Allah Taala maka kata Nabi SAW air mata yang membasahi anggota badan itu maka dia tidak akan disambar oleh api api neraka. Pemuda yang duduk di satu sudut lalu menangis kerana takutkan Allah Taala mereka ini dipanggil uh, sabatun yadhilluhumullah yauma dhilla illa dhilluh golongan yang mendapat naungan arasy Allah Taala. Jadi secara asasnya menangis kerana kematian dibenarkan. Ya, boleh menangis. Yang tak boleh adalah meratap dan menampar-nampar badan. Itu yang berlaku yang dilakukan oleh Arab-Arab Arab Jahiliyah. Mereka hmm. menangis sambil menepuk-nepuk muka. Kenapalah? Kenapa? Kalau kita tengok amalan Syiah tuan-tuan eh, tuan-tuan tengok Syiah hmm. bila dia menyambut hari Karbala, dia buat apa? Dia berkabung, dia buat apa? Dia ambil benda-benda yang tajam-tajam, dia, dia lukakan badannya. Dia meratapi kematian. Dia tunjukkan protes tak suka kematian, tak suka takdir itu, tak terima kematian. Ini yang haram. Hmm. Ini yang haram. Huh? Adapun menangis bukanlah berarti kita tidak setuju ataupun tidak redha dengan kematian itu, hmm. tetapi tanda kita ni manusia, kita ni manusiawi ada perasaan sedih. Maka Allah raikan, Islam benarkan perasaan itu diraikan, menitiskan air mata. Hmm. Ha, jadi bila berlaku kematian secara secara asasnya boleh menangis, boleh sedih yang tadi tu lah. Lepas tu kita doakan. Lepas tu kita doa yang baik-baik. Sebut yang baik-baik. Kemudian kita uh, mandikan. Kemudian kita kafankan. Kemudian kita solatkan. Kemudian kita tanamkan. Iringi ke jenazah. Kita talkinkan. Itu antara adab-adab yang kita boleh buat. Tetapi tidaklah menjadi isu ataupun um, besar tidaklah menjadi berdosa untuk menangis boleh menangis ya ada orang kata start boleh ke tak boleh menangis jangan tak boleh meratap dan meraung. Dia kata, kenapalah, kenapalah, kenapalah. Maksudnya, dia tidak redha dengan takdir. Kita hmm. hanya ada tadbir, kita tidak ada takdir. Bila ujian datang, itu tanda Allah berbicara dengan kita. Hmm. Manusia ni, kalau kita sayang, kita bagi hadiah. Hmm. Tetapi kalau Allah sayang, dia bagi ujian. Ya. Ha, itu tanda Allah sayang. Sebab tu Nabi-Nabi diuji lebih teruk daripada kita. Sebab Allah paling sayang para Ambiya. Jadi kalau kita rasa kita tidak, tidak diuji, ha, maka kita kena risau. Ya Allah, aku ni jauh daripada muka. Ya Allah, sebab aku rasa aku tidak diuji dengan kesusahan. Hmm. Sebab sahabat diuji, eh, para Ambiya diuji dengan susah. Hmm. Jadi bila ujian sampai, kita bertenang dan kita redha. Ya, redha. Dia ada empat orang bila diuji. Pertama dia marah-marah. Bila marah-marah, bila diuji, nilainya jatuh. Yang kedua bila dia sabar nilai dia naik. Yang ketiga dia redha nilai dia lagi tinggi. Yang keempat dia bersyukur di atas musibah yang berlaku maka martabat sabar yang paling tinggi adalah bersyukur. Bila berlaku kematian ya kita tidaklah cakap alhamdulillah bina. Ya kita sedih tetapi kita tahu ada hikmah di sebalik ujian yang Allah datangkan. Hidup manusia pasti akan sampai ke titik pengakhirannya iaitu mati. Insya-Allah kita semua akan mengaluinya ustaz. Ya. Ustaz saya rasa banyak soalan yang mungkin uh, kita perlu sentuh baik, se sepantas Allah. kalau mm -hmm. boleh mm -hmm. supaya kita beri pencerahan. Yeah. Okey ini satu soalan saya kira uh, menarik dan baik mm -hmm. daripada puan Maslina Omar. Mm -hmm. Ustaz bagaimana pula anak-anak yang berhutang dengan ibu bapa yang telah meninggal dunia? Baik. Maksudnya anak ni berhutang dengan mak ayah mm -hmm. dan mak ayah tu meninggal dunia. Baik. Uh, hutang secara asasnya terima kasih kepada yang bertanya Kak Maslina Omar, uh, Farah dan semua penonton. Hutang memang kena bayar Sama ada si mati ataupun si hidup Yang berhutang pada si mati Kalau anak pula, anak berhutang pada mak dan ayah Pada mak contohnya Maka anak mesti pulangkan balik Harta itu dulu untuk diagihkan semula Hutang mesti selesai Dia tak boleh, ah dah mati dah, selesai lah Kosong-kosong, tidak Hutang hak, hak mak gitu tu perlu Dipulangkan kembali padanya Untuk diserahkan balik pada mereka yang berhak Ah ha, begitu. Ya, sama juga ayah kita kalau kita berhutang dengan ayah maka anak wajib bayar juga. Kalau tidak berlakunya faraid maka portion itu di cancel up. Kita potong sebab amount tu kita telah pun ambil in advance. Itu consider amount yang telah pun diterima. Bila buat calculation, buat kiraan-kiraan faraid tu, kita kena ambil amount yang yang kita hutang dengan mak ni tadi. Kira, kira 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 lebih. Siapa yang lebih? hutang hutang pun lebih kena bayar kena bayar pada waris yang layak terima okey ah ha, kalau kurang kurang maksudnya dia dapatlah ha, dia dapatlah dia, dia dapatlah dia dapatlah ha betul ha, ha, ha. dah tolaklah hutang dah tu dah direfresh dah tolak tu ada oh. lebih sikit sorry ha. dia kena pulangkan kalau dia lebih kalau kalau faraid tu lebih dia dapat kurang orang lain pula kena top up lebihan itu okey ha, apa ni kekurangan duit faraid yang patut dia terima contohnya dia hutang dia hutang mak dia RM50,000. Bila buat agihan-agihan, dia patut dapat RM60,000. Maka baki duit kena top up RM10,000 dekat dia. Ah ha, begitu. Ha, tapi tak bolehlah menghalang kata, oh, mak dah pun mati, Alhamdulillah kita hutang pun selesai lah bang. Eh jangan main-main, hutang kena selesai. Tapi kalau bapak hutang dengan anak, anak meninggal. Hmm. Ah, ha, hutang tu boleh dimaafkan sahaja. Ah, ha, bapak ni dia special case. Mak ayah ke ayah sahaja? Ayah sahaja. Oh. Ah, ha, ayah kalau hutang anak, anak mati. Ayah tu tak apa Dah mati dah selesai Ayah tak nak bayar duit anak tu. Boleh. Bapak ha. ni dia special sikit. Kata Nabi SAW. Anta wa maluka li abika. Engkau dan diri engkau dan harta engkau semua milik bapak engkau. Ha, itu Masya itu bapak Allah. punya power. Bapak dia boleh dia power bapak harta. Tapi Semua bapak ataupun hanya bapak yang bertanggungjawab? Aha, semua bapak. Semua bapak. Semua bapak uh, kira talian-talian bapak lah. <laughs> okay. Aha. Dia boleh pinjam duit anak dia dia tak nak bayar tak apa? -apa. Hmm. Tapi melainkan kalau dia akad pinjam, pinjam ada akad lah. Okay. Tapi kalau bagi dia, dia tak nak pulangkan, Ay ayah tak nak pulangkan eh. Hmm. Aa, boleh dan dia boleh claim di mahkamah. Aku nak tuntut balik daripada dia lahir sampai dia sekarang umur 24 tahun. Hmm. Anak tak kenang budi contohnya, aku nak claim semua sekali. Kalau hmm. pergi ke kalau ikutkan mahkamah syariah dia boleh claim bapak tu. Okey, banyak ayah-ayah dengar ini. Ah, ha, bapak ni dia boleh collect semua secara syar'inya sah bapak ni. Sebab anta wa maluka li abika. Hadis tu menyatakan, kamu dan harta kamu semua milik bapak kamu. Masya-Allah. Ah, ha, ni power bapak. Ha. Ah, bapak kita dah banyak berkorban yeah. untuk kita kan. Yeah, betul. Membanting tulang. Mem -mem ah, ha, kalau bunuh balas Dia tak sangkut tak sangkut balik kan. Hmm. Contohnya kalau bapak terbunuh anak, dia takkan bunuh bapak balik. Hukuman jatuhkan bapak juga mati dibunuh dihukum bunuh. Tak hmm. boleh. Ah, uh, sebab bapak tu dah terbunuh anak Dia tak boleh mati, tak boleh bunuh bapak pula Pasal dua-dua lineage tu dah akhirnya Dihilangkan daripada bumi Ini Dalam konteks Islam lah Dalam konteks Islam, dia okay. hukum lain Tak azil lah, tu pun okay. boleh disebat sebagainya. okay. Tapi dia tak ada hukum balas kepada anak bapak ni Okey, faham Jadi uh, yeah? uh, so, itu konteks lain lah konteks it... So lain lah. Dari, segi, dari segi harta Sebegitulah, hutang yeah, ayah tu boleh kira settle lah Haa. kalau dengan secara syar'inya tapi legal mungkin dia akan naik mahkamah dan sebagainya lah. Okay. Yeah. Okey. Tapi kebanyakan penonton TV Al-Hijrah ni nak tahu di segi syar'i. Syar'inya lah. Uh, ha, kita nak Allah redha kita kan. Ya betul. Betul. Okey, ustaz satu lagi soalan kalau kita berkesempatan ya. Ya insya-Allah. Uh, ini daripada puan uh, Ros Raziah Adnan. Soalan ya. ni pun bagus. Assalamualaikum ustaz dan Terusnya. sahabat TV Al-Hijrah. Ustaz benar ke fadilat solat jenazah pahala sebesar gunung Uhud? Adakah sama pahalanya antara lelaki dan wanita. Saya perhatikan ramai wanita yang tidak ikut melakukan solat jenazah. Memilih untuk memerhati. Baik. Terima kasih kepada Puan Roslina yang tanya. Satu soalan, satu uh, fadulat amal yang sangat besar adalah satu kerugian yang amat sangat kalau kita tak solat jenazah. Kerana kata Nabi SAW, orang yang solat jenazah, kalau katalah solat jenazah, melebihi 40 orang. Orang-orang soleh yang menyolat, menyolat, mensolatkan jenazah itu, maka dia si jenazah akan dapat kebaikan dan fadilat. hadisnya yang lain mengatakan 100 orang. Kebaikan kepada jenazah clear. Dan dan orang yang mendirikan solat jenazah yang sedang solat untuk jenazah dia juga mendapat pahala. Pahalanya adalah seperti bukit Uhud. Dan kalau dia iringi ke kubur, dia dapat bukit Uhud lagi satu. Dua Uhud dapat. Ha. Cuma mungkin soalan kata orang perempuan tak pergi tak solat jenazah pun tak buat. Ha, rugilah. Ya, jadi kalau kita ada berpeluang untuk solat jenazah kita solatlah jenazah. Sebab sebab kalau contohnya kita datang haid masa tu, kita cuti. Kita memang tak boleh solat jenazah. Tapi Allah Subhanahuwataala tahu dah kita ni kalau tak ada haid memang kita pergi solat jenazah sekali. Ha, maka kita harapkan dengan kehadiran kita ke kawasan ke kematian itu kita juga mendapat fadilat kelebihan untuk solat jenazah sebab kita ni dalam, dalam haid tak boleh nak solat dah yeah. kita juga dapat pahala begitu berdasarkan kepada hadis Saidatina Aisyah nak buat haji nak buat haji tapi datang haid maka diterima sebagai haji yang sempurna atau umrah yang sempurna baik jadi hukumnya ataupun fadilatnya dapat pahala sebesar bukit Uhud uh, sama lah lelaki dengan perempuan tapi kalau perempuan tak solat ataupun lelaki yang tak solat jenazah rugilah pahalanya hmm. sebab tu di Mekah tu setiap kali lepas sembahyang tu ada je jenazah ah ha, as tu as-salatu as uh, ala hadzal mayit ah, ha. macam tu lah lebih kurang lepas ni sembahyang jenazah hmm. lagi satu kalau kita tengok kat Mekah berebut-rebut orang nak membawakan jenazah tu yeah. ke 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 liang, ke, ke liang lahat. lahat. ha betul kenapa fadilat pahalanya okay. ha, besar pahala ni diundung ni ha. saya pernah sekali kita masa tu kat kat Madinah Mekah memang susah lah sebab kita pun tak tahu mana trap mana tiba-tiba sebab jenazah jenazah tak nampak pun kat bawah tu ya tapi Madinah nampak hmm. jadi kita tunggu dah dekat depan pintu bakat berlari lah hmm. berlari sebab hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bila selesai jenazah sallallahu alaihi wasallam kena segera kebumikan Hmm. Kalau dia ahli syurga, dia tak sabar untuk dapat reward. Hmm. Kalau dia ahli neraka, dia selayaknya untuk dapat siksaan. Hmm. Ha, itu kata Nabi SAW. Maksudnya kita memang kena, itu si mati. Hmm. Kita yang mengiringi jenazah ini dapat satu pahala Bukit Uhud. Okay. Ustaz, satu lagi tentang kematian mereka yang aksiden. Right. Uh, cedera. Yeah. Uh, bagaimana, perlukah macam kadang-kadang macam -kadang, Cik, kalau orang... Kristian uh, ya. dia akan cantikkan balik mayat tu. Aha, uh, sebab itu dipertontonkan. Ya. Kita bagaimana dari segi pengurusan jenazah. Dan baik. keduanya yang soalan yang susulan sikit uh -huh. ialah dari segi postmortem. Ya, postmortem. Kadang-kadang family tak nak buat postmortem kerana kata nanti menyiksa betul. mayat. Betul. Eh uh, terima kasih soalan sangat cantik. Bila seorang itu meninggal dunia, maka badannya itu perlu dimandikan dengan lembut kerana badan dia lebih sakit daripada orang biasa. Hmm. Ha, kita buat macam biasa pun dah sakit dah. Jenazah ni kena buat ekstra lembut sebab badan dia lagi sakit daripada orang yang yang tak orang yang hidup bila terkena kesakitan. Jadi urus jenazah ni kena lembut satu. Kalau kalau kata, kalau orang bukan Islam mereka cantik cantikkan. Ya, you orang know, Kristian kalau cantikkan pakai makeup itu tatapan kali terakhir lepas tu dia simpan, dia awetkan ah uh, mereka uh, kalau buat postmortem tu ataupun kalau mereka nak uh, dia buat MM album dia tah album kan dia keluarkan semua organ perut untuk transport jenazah pergi ke contohnya meninggal di USA nak tanamnya di di KL hmm. maka dia akan keluarkan semua organ ni hmm. untuk diproses sampai KL masuk balik itu yang kadang-kadang kita tak nak berlaku bila-bila meninggal di luar negara, biarlah meninggal di luar negara di sana, sebab di sana. ya kita tak nak menyeksa jenazah. Buka ni habis ni. Akbar, menaya jenazah. Kawan saya tu dia memang betul dia kata dia buat urusan dia ambil sijil untuk pengurusan eh, eh, em jenazah. Em em uh, embam tu untuk memastikan jenazah tu boleh buat transport pergi ke Malaysia. Hmm. Tapi dia kata apa ni benda Becek. tu sangat menyakitkan jenazah. Dia tengok Becek. pun sakit dah. Ah ha, jadi subhanallah kalau katalah uh, si jenazah ni memang dalam keadaan cedera pengurusan jenazah tu perlu cermat hmm. perlu cermat. Hmm. Ha, jangan kita berkasar-kasar tangan dia patah ni jangan kita tegak Oh. Ha, jangan to tegak. Dia memang me memang tangan dia pengkom macam ni kan. Oh. Kita sebab nak geram Tarik tangan tak. Aduh live gini jangan. Dia dah mati. Kalau dah meninggal lagi sakit badan hmm. Even kalau kita pegang orang yang sakit Yang dah kalau kaki dia sejuk, dia sakit tau. sakit ha, itu Ini, ini pengalaman saya lah. Saya pegang kaki arwah opah saya. Hmm. Masa tu dia tengah nazak. Saya, saya urut lah. Kita urut kaki. Hmm. Ya, betul. Dia, dia sakit. sakit. Kita tak urut pun. Kita pegang sikit. Dia rasa sakit. Hmm. Ha, jadi memang bila treat. Betul pun kita nak uruskan orang jenazah ni. Secara asasnya badan dia sakit. Kalau kita buat kasar-kasar. Memang kena buat ekstra lembut. Ekstra lembut tau. Extra lembut Kalau kita mandi kat badan kita pun Kita basuh lembut-lembut ha, Bukan tonyol, ialah Memang kadang-kadang kita tonyuh pun Kalau lelaki lagi lah Dia tonyuh macam tonyuh kuali tu Basuh muka <laughs> Kita muka Kena belai-belai katanya tak? Dengan jenazah Lagi extra cautious Lagi perlahan Sebab okay. dia sakit Dia sakit Okey Ustaz Kita kena jawab laju-laju sikit Ustaz oh. Ada beberapa soalan lagi ni uh -huh. Okey post-mortem sampai ada keluarga yang takut jenazah tu tersiksa dia tak nak buat postmortem dan menghalang mungkin uh, siasatan jenayah. Ya, Okey baik. Selesai. Maka kalau ianya ada tuntutan tuntutan pihak berkuasa dan pihak berwajib untuk menyelesaikan banyak isu, maka kalau itu pihak berkuasa punya tuntutan maka kita serahkan pada pihak pihak berwajib atau pihak berkuasa untuk ambil tindakan. Okey, satu lagi, hmm. penderma organ. Penderma organ. Ah, kan juga aku nak derma, ke tak kan satgi sakit pula badan aku nanti. Ya, betul. Macam boleh, mana? boleh. Boleh, tapi Aa, sakitlah. Dia dia dah izinkan. <tuk> tapi yang bila kita mati tu kalau kita derma organ kita sakitlah kita kan? Aa, sakit dia tu, tapi dia kita menjalankan amanah dia. Dia dah kata dia nak dia nak, dia nak organ nak sedekahkan dia punya badan. Tapi selalunya sedekah bagi organ ni sebelum mati biasanya kan? Selepas mati. Selepas mati eh? selepas mati. Kalau itu yang diwasiatkan maka kita jalankan wasiatnya ok. Alright. Dan akhir sekali kat sini, soalannya ialah saya rasa menarik juga yang perlu saya cakap mm -hmm. iaitu soalan daripada puan Mas Maryam. Mm -hmm. Tapi ustaz, bapa yang tak pernah korban duit macam mana? Uh, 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 macam uh, mm. mungkin yang tak pernah korban duit. Mungkin contohnya beranak aja dia tinggallah bini dia, ah uh, panpanahlah jaga. Kan ada ada yeah. ayah yang sebegitu yes. yang tinggalkan keluarga tiba-tiba bila si anak tu meninggal datang dia kembali untuk tuntut hak dia. Betul. Baik. Kalau begitu jawabannya dia tetap layak untuk mendapat. Kalau dia bapa yang sah maka dia tetap dia maksudnya kalau berlaku kematian dan ada tuntutan harta maka dia layak untuk mendapat sebahagian daripada harta atau pusaka tu. Sebab dia memang biological father, memang bapa dia. Dan itu Islam benar, Islam beri kemuliaan kepada bapa. Sepatutnya tugas anak tu pergi cari bapa dia. Walaupun bapa tu taklah mulia. Sebab itu mungkin perspektif berbeza. Okay. Ha, bapak tu tunggu mana anak aku tak datang pun. Hak kamu cari aku bukan aku cari kamu. Ha, kita tak nampak dari sudut bapak. Hmm. Ya bapak dia lah mungkin dia tak, dia sakit. Aku sakit ni hang tak pernah datang. Hang mati aku datang lah. Ambil hak aku. Ha, contoh. Kita kena pandang dua perspektif. Kadang-kadang anak tu mungkin duduk dengan mak dia. Bapak kau memang tak guna. Hmm. Cuma kita tak tahu apa yang berlaku. Kita kena baca dua coins. Dua sudut okay. coins. Apa sebab pakcik tak datang? aku ni ha kaki pun tak ada nak jalan macam mana aku tunggu dia mai cari bapak dia tak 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 cari-cari jadi tidaklah menafikan hak bapak itu untuk dapat harta selepas anak dia mati sebab itu dibenarkan di dalam Islam untuk berikan okay. ya dan bapak manalah tak sayang anak bapak sayang Mak ayah pun sayang anak cuma mungkin berlaku perceraian maka berlaku konflik rumah tangga dan akhirnya perpisahan berlaku ha, tapi sayang tetap ada sedih tu yalah eh perpisahan Okey, kalau bapa tu dia merogol anak dia? Merogol anak dia? Ha, maka ya, itu kes jenayah lah. Sumbah mahram lah contohnya. Kes jenayah lah. Ayah sebegitu kalau dapat dibuktikan uh, bersalah, ha, maka itu sabit dengan mahkamah jenayah. Kalau jenayah berlaku, maka ada ada tuntutan-tuntutan jenayah lah. Dari segi dalam pembahagian faraid, adakah itu memberi kesan? Ada terkesan. Dia okay. terkesan. Kalau kematian itu disebabkan orang yang melakukan itu, dia terkesan. Dia tidak dapat sebab dia dia pembunuh. Tak Dia tidak membunuh tapi dia merogol anak dia. Maksudnya dia masuk ke mahkamah dan dibicarakan. Dan didapati bersalah. Dia Adakah dia, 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 melucutkan hak dia ke atas harta? kalau katalah jenayah itu satu sudut. Dia tidak melucutkan hak. Eh. Dia tidak melucutkan hak bapa itu untuk dapat harta kalau berlaku kematian. Selepas, lepas mungkin 10 tahun lepas itu. Tidak. Hmm. Ya, tapi pada masa itu mungkin dia akan dijatuhkan hukuman di atas apa yang dia lakukan. Okey, jelas ya. ustaz. Kita ikut konteks tu. Okey. Kan. Harap jawapan kita dan uh, apa apa yang kita kongsikan ya. memuaskan hati puan uh, Mas Maria juga. Insya-Allah. Okey, uh, dan um, share konklusilah ustaz. Ya. Apa yang ustaz nak tinggalkan para penonton tentang topik ni? Baik. Subhanallah. Uh, meninggal ataupun mati adalah perkara yang semua daripada kita akan pergi. Yeah. Allah Subhanahuwataala berfirman innal mautallazi tafirru minhu fa innahu mulaqikum Mati yang kamu larikan itu tetap akan datang. Mati yang datang ini akan menjadi momen yang sangat membahagiakan kalau kita buat persediaan. Mati yang datang akan jadi saat yang paling menakutkan kalau kita tidak buat persiapan. Ya, yeah? preparation is better than uh, correction. Kita nak preparation, persediaan menghadapi saat kematian pastikan kematian itu adalah saat yang kita mengukir senyuman walaupun orang lain semua menangis kita sedang tersenyum untuk mendapat kebahagiaan di sisi Allah Subhanahuwataala dan kita yang menguruskan pastikan kita juga menguruskan dengan sebaik mungkin pada arwah yang mungkin wallahu a'lam